Assalamualaikum dan selamat sejahtera dan selamat petang. Apa khabar semua? Saya Shah Mohammad, Market Analyst untuk XSocio Markets. So, kepada anda, terima kasih kerana join live Facebook XSocio Markets Malaysia. Dan hari ini kita akan seperti biasa, apa khabar semua? Sihat ke? Dah makan ke? Dan salam Jumaat kepada para Muslim semua. Hari ini hari Jumaat, hari penuh keberkatan. So, sihat ke? Anda sihat? Saya harap anda semua sihat dan jangan lupa cuci tangan anda, alright? And then jaga kebersihan, alright? So kita akan mula dengan seperti biasa, okay? Live kita setiap hari kita akan go through coronavirus punya update dulu, okay? Sebab kita diambang orang kata masih diambang krisis coronavirus. So kalau kita tengok pada statistik, kes-kes yang terbaru seluruh dunia hampir dalam 50,000, 60,000 setiap bulan, setiap hari peningkatannya tinggi kan. Tapi of course yang paling tinggi adalah di Amerika Syarikat lah, United States. So tak boleh dinafikan US memang orang kita mungkin diorang tak ready lah kan. Tapi semalam saya ada buat satu statistik. Kalau kita tengok population dekat China, population dekat China hampir 1.3 bilion tau, ataupun hampir 1.3 bilion statistik population daripada 2018. Kalau kita compare dengan United States, US, population dia dekat US around 320 million, 320 million. And then something orang kata saya terfikir jugalah macam mana China kan dia boleh control COVID coronavirus ni. Sama ada dia sorokkan data dia atau dia betul-betul dapat mengatasi masalah COVID-19 di China. Yes, itu satu persoalan. Sebab kalau kita compare US, kalau kita tengok kes dekat US hampir 678,000 tau. Nak dekat almost 700,000 case di United States, and then population dia baru 320 juta macam tu. Tapi di China population dia 1.3 billion, tapi dia punya case coronavirus hanya case coronavirus di China baru 82,000. Yes, tapi of course kalau kita tengok pada peningkatan semalam peningkatan dia hampir 350 case. Yes, 300, banyak juga. Semalam case dia 351. Yes, kalau kita compare the day before baru 80 lebih, tapi semalam 351 peningkatan. Banyak juga dia naik. Tapi itulah satu persoalan kenapa China dia boleh orang kata boleh mengatasi masalah coronavirus ni. Alright, satu persoalan dekat situ. Kalau kita compare Europe ke, bahagian Europe pun, dekat Europe pun banyak kes-kes coronavirus ni, right? Dan dia semakin meningkat. Tapi yang paling peliknya di di China. Tapi of course ada satu artikel, right, mengatakan bagaimana China dia control wabak ni. Sebab dekat China diorang pernah ada satu SARS tau. SARS dekat Hong Kong kan, dekat Hong Kong China kan. So diorang mungkin dah ada pengalaman. So that's why how they can diorang boleh control the pandemics. Yes, itu adalah salah satu cara. Mungkin diorang ada cara diorang, right? Of course dekat China they can build hospital dalam beberapa hari saja. Diorang boleh build satu hospital canggih, right, penuh dengan peralatan everything dalam beberapa hari. Then of course pernah juga saya tengok diorang build hotel ke bangunan kan. I think between days only diorang boleh buat satu bangunan. Yes, that's how hebatnya China, right? So of course beside that ada satu berita yang sangat orang kata berita tentang coronavirus. Okay, coronavirus dia ada satu ubat ubat untuk coronavirus telah dicipta oleh Gilead, right? So dilaporkan berkesan merawat pesakit COVID-19. Yes, that's why kalau kita tengok hari ni kan pasaran sesi Asia kan. So memang nampak positif lah kalau pasaran dekat Asia untuk hari ni. Sebab
diorang mendapat satu laporan mengenai ubat rawatan COVID-19 yang menunjukkan keberkesanan dalam merawat pesakit yang dijangkiti. Alright, so ubat ni daripada Gilead lah, di sebuah hospital di Chicago. Right, dan buat test sebanyak 125 pesakit yang diberi ubat Gilead di sebuah hospital di Chicago telah sembuh. Yes, so satu perkara yang sangat orang kata sangat menggembirakan, very positive. Okay, sebab kita dah mungkin sebab pakar-pakar perubatan, dorang hampir 70 pakar perubatan memang dorang tengah mencari cure untuk coronavirus. So since Gilead dia dah berjaya, I think bagus juga, 125 pesakit sembuh selepas dorang diberikan ubat lah. Dipanggil Gilead's Remdesivir. Yes, so it's a potential cure to coronavirus. So that's why kalau kita tengok stocks S&P 500, Nasdaq, everything stock melonjak pagi tadi. Right, so it's very good news. Ada cure, yang paling penting kan ada cure. Alright, so kita pun nampak gold safe haven pun down. Alright, so commodity currency pun rising. Okay, so lagi satu tentang China. Di China, yes, first time sejak 1992 ekonomi China mengucup. Alright, memang terkesana dengan coronavirus ni. So I think mengucup sebanyak 68%. Yes, Jabatan Perangkaan Negara China melaporkan keluaran dalam negara kasar bagi suku pertama untuk tahun 2020 telah mengucup sebanyak 6.8% berbanding tahun 2019. So memang banyak lah tersasar kan. Yes, 6.8. So maksudnya memang punya shrinking ekonomi kita. Yes, I think it's because of the coronavirus lah, penularan pandemik ni kan. Then also telah orang kan deteriorate export. Export China. So that's why tak ada permintaan, tak ada demand kan. Sebab China adalah satu sektor industri yang sangat besar, right? Dan jualan runcit pelaburan aset juga tetap mengalami kemerosotan selepas mencatat kejatuhan yang drastik disebabkan coronavirus. Right, ini ada sedikit sebanyak tentang coronavirus dan berita tentang China untuk hari ini. Right, so of course dekat China diorang dah start untuk pembukaan dekat China. Diorang dah start untuk membuka semula perniagaan. So ini ada berita tentang COVID-19 dan China. And then of course dekat US pun diorang nak start balik diorang punya business. Diorang tak boleh on hold terlalu lama. Right. So kepada anda yang baru join, alright, so kita dah cerita tentang coronavirus. Update tentang coronavirus. Kita akan ke chart. Right, so siapa ada yang follow ke analysis. Semalam almost ada 9 analysis, lebih kurang 7 yes, on point lah, on target. So that's why kalau kita buat analisis ni untuk sebelum kita trade memang sangat-sangat penting lah. So kita boleh tahu apa pergerakannya. Yang paling penting kita tahu pergerakan market tu nak ke mana. Sebab kita hanya speculate saja actually apa yang kita buat ni. Right, so ini ada so kita akan ke charting. So kepada anda yang belum join Telegram channel, boleh ke XSocio t.me/XSocio.
Right, kalau search dekat Telegram, XSocio XSocio Market Broadcast Channel. Okay, so kita akan start dengan US Dollar Index. Okay. Nampak satu peningkatan pada dollar index semalam. Okay. Antara peningkatan ni adalah disebabkan ada cure untuk coronavirus. Okay, sebab diorang dah test untuk 125 patient sembuh lah menggunakan ubat tu. It's a very good news. And then of course keadaan di New York pun rasanya tengah kucar kacir di New York. Kematian di Amerika Syarikat sangat tinggi kematian mereka kan, jumlah dan kes-kes coronavirus saya rasa tertinggi di seluruh dunia. So untuk US dollar index kita akan gunakan mapping yang semalam, kita just adjust. So pergerakan dia masih uptrend, right? So dijangka akan bergerak dalam channel. So kalau kita nampak pun dia dah reversal di kawasan support, ni adalah support weekly, right? So dijangka dia akan buat peningkatan ke arah resistance weekly. Ini adalah resistance weekly yang di atas ni. So dijangka pergerakan akan meningkat, okay, dan terus meningkat ke arah sini. So target untuk US dollar index Hai Brian, selamat petang. Okay. Terima kasih kepada anda yang follow Facebook live saya setiap hari. Alright, saya harap anda share video ni. Okay, saya share video ni. So kita apabila kita dah buat analysis US dollar yang meningkat kan, yang kita tahu US dollar strong. Semalam kita kita buat projection bahawa US dollar weak. Yes. That's why kita intraday ni analysis untuk the same day lah. Tak boleh buat tak boleh swing. Right? Biasa kalau swing analysis saya akan buat dekat time frame 4 jam H4. Tapi untuk intraday hanya 1 jam sahaja. Saya dah lama actually tak buat 4 jam punya analysis time frame 4 hours. So mostly kalau 4 hours, kalau buat analysis untuk 1 minggu, right? Because step memandangkan saya buat live setiap hari, so saya buat intraday untuk 1 jam saja. Kalau saya buat H4 dulu, H4 untuk 1 minggu, right? So sekarang kita dah buat live untuk setiap hari, so kita gunakan time frame H1 untuk intraday sahaja, right? So peningkatan untuk US dollar dijangka meningkat, okay, uptrend. So untuk US dollar kalau kita tahu bullish, right, and then kita buy USD balik, and then of course kalau mengikutkan laporan pekerjaan semalam untuk mingguan dekat 5 juta lebih jobless. So total untuk sebulan almost 20 million jobless di Amerika, right? Sebabkan that's why lepas dia buat satu kejatuhan semalam,
Tetapi disebabkan sentimen yang sangat positif pagi ni, disebabkan ada cure untuk coronavirus, daripada jilid 125 orang sembuh, so kita nampak peningkatan stok hari ni pun. Kalau kita tengok pasaran stok US, dia meningkat, melonjak. So semalam sejangka dia menurun, tapi disebabkan jilid punya ubat berkesan untuk coronavirus, that's why kita nampak sentimen tu positif. Okay, so untuk hari ni kita akan jangka US dollar akan strong. So mana-mana pair yang kita nampak ada US dollar ni, kita buy US dollar, right? So the next pair adalah kita pergi ke pair, kita akan pergi ke spot gold. Hai, selamat petang Encik Muhammad Daniel. Kepada anda, terima kasih kerana join Facebook Live ni. So semalam pun sama, kita orang ada kita buat spot gold. So spot gold pun kita nampak pergerakan dia menurun disebabkan sentimen yang sedang berlaku sekarang, especially ubat daripada jilid kan. So it's very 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 positive. Okay, so we need the cure. We need the cure. Sebab without the cure, kita akan bayangkanlah ada kluster baru kan. Selepas dah sembuh, kluster baru lagi datang. Tak sanggup lah kan. Nanti kena lockdown lagi. So untuk pasaran pergerakan spot gold, kita akan terus short spot gold. Okay, kita nampak dia sedang menuju ke arah support. Ini adalah support weekly. Okay, ni atas ni ada resistance. Right. So kita akan ke arah, so kepada anda yang nak sell gold, memang satu bagus lah. Sebab sentimen sekarang tengah positif. Okay, so kita akan sell. Selain daripada tu, kita boleh tengok ni fear and greed index. Kita boleh tengok fear and greed index. Yes. Better. Boleh pergi dekat fear and greed ni, index ni. So fear and greed index ni satu indeks yang menunjukkan sentimen semasa di pasaran. Kalau fear atau extreme fear, maksudnya market tengah risk off. Orang takut, labu akan cabut keluar, cabut lari daripada market. Alright. So kalau greed index, kalau dia dah ke hijau, maksudnya ke greed, okay, maksudnya risk on. Kalau risk on, pelabur dia akan mula melabur. Alright. So they have the confidence lah. Okay, they have the confidence, okay, on the markets. Alright. So kalau kita tengok pada trending tickers yang ni di bawah ni, kita nampak jilid signs kan, yang pengeluar ubat, yes, pengeluar ubat untuk coronavirus. Kita nampak dia tengah trending, right, dia punya stocks, dia stock markets dia. And then of course Apple pun ada satu news yang Apple dia dah launch satu model baru, Apple Special Edition. Yes, Apple Special Edition. Harganya paling murah 1,900 je, 1999. Boleh beli lah siapa yang tak ada iPhone kan. Kalau minat iPhone, of course sebelum ni saya pakai iPhone, tapi disebabkan the last saya pakai iPhone, saya kena ragut iPhone saya. Alright, lepas tu saya dah tak pakai iPhone lah. Saya dah tak mampu lah sebab dia punya satu iPhone 3,000, 4,000, 5,000. So saya guna phone Android je sekarang. Phone Android saya baru berapa ratus, 600 je. Tapi dulu saya suka pakai iPhone. Cakap lah iPhone 4, iPhone 5, semua iPhone 4S, iPhone 5S, iPhone 6S saya pakai. Last iPhone 6S. Lepas tu saya dah tak pakai lah. Right? Sebab selepas tu harga dia meningkat gila-gila kan, 4,000, 5,000 satu iPhone. So memang bagi saya orang kata
tak perlulah beli iPhone yang mahal-mahal sangat kan. Tapi insya-Allah lah nanti saya akan tukar balik ke iPhone. Memang saya suka iPhone. Right. So Apple dia dah launch satu produk yang baru. Okay, boleh beli stok dia lah. InsyaAllah rasa stok dia pun akan meningkat. Right, sebab dia punya iPhone Special Edition murah. Then I think it's not bad lah sebab dia pakai the latest processor. Yes, sama dengan iPhone 11 processor dia. Right. So ni adalah stok Gillette. Right. So ni adalah fee and grade index kita boleh pakai. Okay, kalau kita nak tengok keadaan semasa pasaran. So kita kembali kepada spot gold. So, kita akan sell gold. So that's why bagus juga ada crash ni kan. So everything become cheap. Kalau perasan banyak orang offer. Saya banyak tengok Instagram lah. Kalau tengok Instagram, kalau story ni banyak orang offer 50%. Kalau kita JD Sports pun bagi 50%. Banyak benda, banyak barang. Kalau kita ada duit sekarang, kita boleh beli sebab murah. Right. So untuk US dollar, untuk spot gold kita akan short spot gold. Okay. Tapi saya memang okey lah sekarang kalau compare iPhone dengan Android punya macam Huawei kan, Samsung canggih-canggih juga. Yes. Tapi of course Huawei is much more cheaper lah. So pergerakan untuk spot gold kita boleh short sebab dia dah di luar channel. Okay. Pada anda yang baru join, share-sharekan video ni dan kita orang ada contest tau dekat XSocio Markets. Alright, minimum depo $100, simpan equity tu dalam contest trading account tu boleh dapat lucky draw. Alright. Tapi of course first prize is $5,000. Okay. Tak saya yang the first the top nombor satu dekat satu dekat trading tu equity dia hampir 1000 lebih perasaan saya. Jangan takut, jangan risau, masih awal lagi, ada 1 bulan lagi. Alright, anda kena percaya apa yang turun, apa yang naik pasti turun. Macam tu. Okay. So kepada anda yang berminat boleh join contest tu, join je. Right. Kalau nak dapat lucky draw untuk satu orang satu nama, just simpan equity dalam lebih kurang dalam $100 ke atas. Alright. So untuk US dollar, euro US dollar, so pergerakannya dia akan teruskan ke bawah lagi ni. So manakah pergerakan dia dah banyak bergerak. Still short, kita akan short euro US dollar. Dan jangkaan dia akan sideways. Mostly dia akan sideways. Kalau kita gunakan Fibonacci retracement, so yes, so pergerakannya akan ke bawah, right?
Tapi musim PKP ni saya banyak guna Fibo. Sebelum ni saya tak suka pakai Fibo. Tapi dapat ilham gunakan Fibo ni. So far campur dengan Fibo, campur dengan Pitchfork yang orang kata tuna. Okay. So kita nampak the next retracement level is di 1.618. Right. So Fibonacci campur Pitchfork, dua-dua confirmation trend menurun dan pergerakannya akan ke arah lower line. Okay. Ini adalah kalau base pada weekly, dia pergi ke arah weekly support. Yang line kotak merah ni adalah weekly support. Right. So target dia ke lower line. Okay. So nak sell US dollar sebab salah satu sentimen yang tengah positif, okay, mengenai coronavirus. So boleh short euro US dollar. Okay. So tapi kalau dia turun lagi, just kita pending orders dekat area sini. Okay. So senang je tengok, dia dah break 1% Fibo ni. So high probability dia akan retest. Kalau dia tak melepasi, dia akan terus turun. Okay. So macam tu je, simple. Tak perlu apa fancy nama-nama fancy pun Fibo. So boleh short, boleh buy semua pair, buy US dollar, sell euro ke, sell GU ke, buy US dollar. Alright, disebabkan sentiment. Okay, sebab Gilead Gilead's laboratory is from US. So boleh buy stock, boleh belilah stoknya. Okay, semua pair sell, yang lain buy US dollar. So kita ada lambat sikit buat analisis. Okay. So kita jangan buy, jangan tinggal. Dia turun je kita sell. Alright. Of course the best is we sell at the 1% sini lah. Dia dah break support kan. Alright. Kita tekan ke GU. Kalau kita tengok GU pun sama. Okay. Nah, tengok semua pergerakan US dollar strong. Okay, USD strong. It's very good news. So dia akan break weekly support, so dia akan turun. Okay, so kita akan buat mapping yang baru. So kita rasa macam kita buat masak pula. Okay. So kalau nak instrument free, stop loss. So dia akan buat retracement di kawasan sini. Alright. Listen entry sini, pending order sini. Ini kalau dia reverse balik, kita buat pending orders. Okay. So kita akan short, position ni. Okay, short GU. And then of course kalau based pada Fibo retracement level. So Fibo ni kalau downtrend, kita tarik daripada bawah ke atas. Okay, bawah ke atas. Okay. So that's why kalau kita tengok Fibo ni, kita nampak dia dah buat satu reversal di kawasan 1%. So dijangka kalau dia break 1% ni, dia akan turun lagi. Alright. Boleh faham Fibo? Dia pun baru je guna Fibo. Yes. Tapi so far sebelum ni saya tak pandai pakai Fibo kan. Bukan tak pandai, macam confused kan. Banyak-banyak teknik ni. Lama-lama pening tau. So dia kena satu-satu belajar. Yes. Walaupun saya baru beberapa tahun dalam trading, memang bukan senang nak absorb semua teknik. Yes. Dia kena ambil masa.
So kepada anda yang baru trade, kena mesti ada time frame. Yes, how long, berapa lama untuk kita dapatkan ilmu tu, memang sangat-sangat memerlukan masa. Okay, times constant, right? So kita akan short US dollar. So GU kita short, target ke arah sini. So dia akan buat retracement dulu di kawasan 1% ni, akan buat reversal, right? Kita boleh pending orders dekat area Fibo 0.786. Okay, dan stop loss kita dekat 0.618. Okay. So basically just short GU. Okay, sentiment. That's why sangat penting untuk kita buat analysis dekat US dollar index. Once you dah memahami pergerakan US dollar, kita hanya trade major pair ya, tak perlu nak trade apa pair-pair yang orang kata pair selain daripada US dollar major pair lah. Saya suka tengok major pair je. Kalau nak suruh saya tengok GJ ke ataupun macam AUD, CAD ke ataupun pair yang pelik-pelik ni yang NZD pun saya tak suka tengok. Bukan saya tak nak tengok. Ya, saya boleh buat analysis, tak ada masalah. Tapi saya hanya fokus kepada major pair saja. Sebab kita tak perlu trade banyak pair pun. Kita hanya fokus few pairs. So we make money from daripada pair yang kita ada. Apa pair yang kita buat analysis tu, yang kita fokus. Kalau nak tanya saya minggu ni dengan minggu lepas atau tempoh PKP ni saya trade apa? Saya trade oil dengan US Dow Jones. Yes. Dua ni je. Yes. Sebab saya mendapati trade US oil dengan Dow Jones ataupun stok Amerika lah, stok pasang saham, saya nampak dia punya pergerakan tak seperti macam Forex tau. Kalau Forex ni dia punya pergerakan sekejap naik sekejap turun kan, tapi kalau US oil ataupun stok Dow Jones, yes, tapi US oil dia sangat-sangat stable. Yes, dia pergerakannya satu arah je. Kalau satu arah. Kalau dua arah, kalau satu arah, kalau dia naik, kalau dia turun, dia turun. Yes. So itu adalah opportunity lah. Right? Okay, so AUD US dollar pun sama. Dia short AUD US dollar, kita boleh short position. Kalau pakai Fibo je, sama kan, kalau dia downtrend dari bawah ke atas. So targetnya akan ke 1%. So kalau nak short, dia akan ke okay. Ni 1% ni pada harga around 0.62853 ya, ataupun 0.62850 gerakan dia sampai sini. Kalau kita ambil pre-swap, memang saya ada impian nak jadi jutawan trading forex kan. So kita doa, sama-sama berdoa, sama-sama kita jadi jutawan. Orang kata habis krisis ni kita jadi jutawan. Okay tak? Kan? Siapa tak nak jadi jutawan kan? Sebab biasanya orang kata setiap kali krisis mesti ada millionaire yang baru naik. Baru up. Millionaire baru up. Ya, setiap every time crisis ada millionaire yang baru up. So saya jangka akan terus ke bawah lagi. Okay. So apa yang naik akan turun, apa yang turun akan naik. Itulah kitaran hidup.
Okay. Ini adalah AUD US dollar. Ya, of course, bila sampai satu tahap, bila kita dah confidence. Bila dah confidence ni, dia ada macam dua teori lah kan. Dua teori. Manusia ni dia ada sifat tamak. Bila dah sifat tamak tu, dia dah tak kawal risiko dia lah. So, itu yang sangat bahaya bila dah overconfidence. Bila dah overconfidence, kita punya lot size pun orang kata banyak kan, bertambah-tambah. So, kena be aware. Sebab manusia ni dia ada banyak macam-macam sifat. Okay, so kita tak boleh tamak sangat dan tak boleh takut sangat. Bila saya trade, saya sangat takut. Yes. The fear of trading. Takut je nak trade. So, ni adalah Fibo semalam. So, kalau naik, kita tarik Fibo dari bawah ke atas. Ke atas ke bawah. Kalau Fibo atas, bawah. Okay, kita ambil low, high. Kita ambil low, high je cukup. Low, high. So, kita dapat jawapannya, dia akan ke arah sini. Yes. InsyaAllah lah. Gunakan tambah lagi ni dengan ni. So jawapannya ke sini. Tambah pitchfork, tambah Fibo, ada dua confirmation. Okay, kalau tak kena tak tahulah. Tapi insyaAllah kalau dah ada confirmation, sebab kalau based pada Fibo, the golden numbers is around 0.382. Okay, once dia dah break 0.618 ni, so high probability dia akan teruskan pergerakan dia ke 1% dulu. So 1% ni dia akan buat retracement, dan before dia nak buat decision untuk break ke atas 1.618. Alright, so it's very crucial untuk betul-betul memahami pergerakan dan teknik yang kita guna ni. Okay, so kita akan buy US dollar. Okay, keep on buying US dollar. So ni adalah 0.108.266. Okay, so hold position ni. Okay, jangan takut. Selagi dia tak break lower line, tak break sini ataupun tak break 0.236, dia tak break, so high probability dia akan ke arah 1.618 pada harga 108.266. Kita boleh take profit dekat area sini. Okay, so ini adalah pergerakan dalam channel uptrend. So kita akan so the next pair adalah US oil. Kita akan pergi ke US oil. Okay. So based pada peningkatan komuniti adalah peningkatan pada berita semalam. So okay, salah satu tentang oil ni, sebab of course communities sekejap kita tengok. Okay. So Russia dengan Arab, diorang akan diorang dah ada buat satu panggilan lah. Diorang akan buat release statement untuk stabilizing the oil market. Right, kalau tengok kan dia akan stabilize pasaran minyak. Okay, kalau minyak ni boleh buy.
Oops. Okay, kalau pasaran minyak kita boleh long pasaran minyak. So jangkaan kalau base pada pergerakan dia di dalam channel menurun, tapi dia sedang buat satu retracement di kawasan kita di kawasan median. Okay, kalau kita ambil Fibonacci, so sama juga dari atas ke bawah. Okay, so high probability dia akan ke arah upline, akan buat satu retracement di kawasan 1.618. Alright, ini adalah US oil. Of course kita boleh trade dekat XSocio pun boleh trade US oil, WTI oil ni. Okay, asset ni, instrument ni boleh trade di XSocio Market, broker, minimum lot size 0.01. Yes, tak silap saya sign account boleh, ataupun pro account, I think ECN semua boleh. Okay, minimum lot size 0.01 boleh. So ini adalah crude oil. So crude oil akan long. So base pada kalau US dollar CAD, okay, buat satu mapping yang baru, nak turun. So dia buat retracement, dia nak naik balik ni. Ada sebab oleh US dollar strong dan pasaran minyak mentah masih lemah. So jangkaan US dollar CAD, buy US dollar CAD, mungkin dia akan buat retracement di kawasan retracement, maksudnya bukan retracement, pergerakan yang mendata, right? Yes, mendata. Selepas dia buat satu peningkatan di kawasan buatnya before. Ini sebenarnya adalah mapping menggunakan Andrew Pitchfork. So jangkaan dia akan bullish, akan buat satu reversal dan dia akan naik lagi. Okay. Di dalam channel uptrend. Tapi kalau base pada pergerakannya dia mendata, walaupun mendata dia punya pergerakan sangat tinggi, naik turun dia tinggi. So dijangka akan retest balik di kawasan 1% ni. So kita akan buy US dollar, sell CAD.
Kalau dua-dua strong, kalau dua-dua currency strong, dia akan mendata, dua-dua akan mendata, right? So jangkaannya akan ke arah 1%. Okay. That's why kalau kita nak trade, kita kena cari currency yang strong dan berlawanan dengan currency yang lemah. Okay. Kalau dua-dua strong, so jawapannya sideways. Okay, so kita dah buat US dollar index. Lepas tu spot gold kita pun dah buat. Dan major pair semua dah. So kita akan pergi ke Bitcoins. Alright. So kita nampak Bitcoin pun melonjak. Okay, so Bitcoin kita gunakan 1 minggu. Okay. Yep. Dia masih hovering di kawasan 7,000. So memang ada peluang untuk kita buy dekat kawasan ni. Okay, kita boleh hold HODL, hold. Right, hold Bitcoin. Okay, kita masih boleh awal lagi untuk beli Bitcoin. So kita just hold position dia dekat area sini. Okay, actually this value of the week adalah sangat best, sangat bargain to buy the Bitcoin dekat 6,400 6,500 around the area. We still boleh buy Bitcoin lagi, right? So dijangka akan meningkat. Yep. So ini adalah sedikit tentang Bitcoin. Okay. So kita punya target adalah dia nak masuk ke dalam channel ni. Okay, the Bitcoin punya pricing. Okay, kita target dia akan masuk dalam channel ni. Okay, ni adalah Bitcoin. So lagi dia tak turun, kita boleh hold. Okay, these are the best channel yang kita nak beli Bitcoin di kawasan ni. Alright, so we just orang kata expect kita hold position until dia break dalam masuk dalam channel ni, resistant. So once dia dah break dalam ni, kita dah boleh hold, yes, maybe until dia naik ke the most highest lah, right? So ni adalah Bitcoin. Tengok dollar. Okay, Wall Street. Okay, Wall Street, so memang terang-terang, okay, nampak gerakan dia. Dia buat satu reversal di kawasan support. Okay, so it's heading upper, higher. Okay, so kita akan jangka dia akan terus shoot up at this level, resistance level. So saya rasa itu saja untuk hari ini, right? So saya harap besok weekends, and then of course enjoy your weekends, right? Enjoy your weekends. Okay, do something great on your weekends. Spend your time with your family. And then of course nothing else. I'll see you guys on next week. Okay, insyaAllah jumpa minggu depan. Kita ada lagi 2 minggu. Yes, 2 minggu sampai 28. So let's keep on praying. So ada good news lah daripada Gilead. Alright, the ubat coronavirus. Okay, potentially to cure the coronavirus. So we hope we end this pandemic as soon as possible. Then yes, we are going for puasa and raya. So guys, I see you next week, and thank you so much for join live Facebook saya untuk sepanjang minggu dan sepanjang PKP ni. Dan saya harap saya berikan anda analisis yang terbaik. Right, ada kesilapan, saya minta maaf. Dan itu saja dari saya Shah Mohammad, market analyst untuk XSocio Market. So I see you guys on next week, same times, and
at 3 PM lah.